Tahun 2020 telah menyaksikan satu pertumbungan yang sengit dalam dunia otomotif dekat negara kita ni, di mana jenama kereta tempatan Proton dan Pro 2 saling bersaing dengan jenama Jepun Toyota Honda dalam menampilkan model-model baru yang lebih baik dan semakin baik. Tapi satu jenama daripada Korea ni pun tak nak ketinggalan. Dan hari ni saya bawakan kepada anda Hyundai Kona. Dan bagi korang yang minatkan Lisa dan Jenny, mungkin ini adalah satu model yang sesuai untuk korang. Sekejap. Tapi kalau saya diberi pilihan antara Lisa dengan Jenny, saya lagi minatkan Hanbiol. Strategi, I said right now, fight, conquer. So ini adalah Hyundai Kona yang mana dia didatangkan dengan 3 variasi, iaitu 2.0, 2.0 aktif, dan yang ini adalah full spec 1.6 turbo, yang mana dia produce lebih kurang 177 horsepower dan 265 Nm of torque. So boleh kata ini adalah satu SUV paling powerful dalam kategori segmen B. Proton X50 pun 177 horsepower, tapi torque dia kurang 10 daripada ni, iaitu 255 Nm of torque. Dan harga untuk Hyundai Kona ni adalah starting daripada 115,888 ke 143,888. So boleh kata harga dia agak sedikit mahal kalau kita nak bandingkan dengan X50 dengan Honda HR-V. Tapi harga dia agak mahal sikit disebabkan ini adalah unit CBU. Dia fully import daripada Korea. Tapi untuk range harga ni masih lagi boleh dibandingkan dengan Subaru XV dan Mazda CX-3. So basically daripada segi luaran dia saya suka sangat dia punya styling dia, yang mana kalau korang tengok dekat sini dia punya lampu dia sangat kecil, sangat kurus, lebih kecil daripada Subaru XV, yang mana dipisahkan dia punya headlamp dia dekat bahagian bawah sini. Ini adalah position light, nampak kurus, cantik, dan saya suka sangat dia punya bahagian keliling sebelah sini ada matte black, menampakkan kereta ni nampak gah kalau kita tengok daripada atas jalan. Daripada sisi pun nampak gah juga, yang mana dia menggunakan sport rim 18 inci, 235, 45 dan R18 18 inci. Ada satu profil hitam matte black ni ditarik daripada depan sampai ke tepi sampailah belakang, dan dia punya roof dia ada roof rail, dan dia punya bahagian bumbung dia hitamkan. Daripada segi bahagian belakang pun sama macam depan, yang mana dia pisahkan bahagian lampu dia ke bawah sini. So jarang kita nampak mana-mana kereta yang dia splitkan bahagian lampu atas dan bawah sini. Memang sangat-sangat cantik dan profil ni nampak fresh. Kereta ni daripada belakang mengingatkan saya kepada satu model, iaitu Renault Captur. Tapi Renault Captur tu dia nampak lebih kecil sangat. Yang ini size dia adalah lebih kurang macam Honda HR-V ataupun X50, tapi dia agak lowered sedikit. Dan kalau korang masuk dalam ni je, korang akan dapat notice dia punya ruang dalaman dia agak cantik, yang mana dia diselangi dengan belang-belang color hijau ni. Ada dekat aircon sini, gear konsol sini, dekat seat, dekat sana pun ada, dan satu lagi dekat dia punya seat belt ni. Wow, warna hijau fluorescent. So ini yang menampakkan kelainan untuk Hyundai Kona ni berbanding dengan kereta-kereta lain. Satu lagi kelebihan yang ada dekat kereta ni tak ada pada mana-mana model lain, iaitu dia ada head up display. Wow, yang mana dia akan display speedometer, blind spot monitoring system dan lain-lain. So kita tak perlu nak tunduk kat sini, sebab tu nama dia head up display. Satu lagi kelebihan kereta ni yang tak banyak ada pada segmen ni adalah dia ada wireless charging dekat sini. Ini adalah satu features yang kecil saja, tapi dia sangat-sangat praktikal, sangat-sangat berguna. Dan Hyundai Kona ni didatangkan dengan transmisi 7-speed dual clutch transmission. Korang boleh shift kepada manual plus minus kalau korang nak overtaking ataupun naik bukit. Kereta ni didatangkan dengan start stop, yang mana kalau kita berhenti sekejap dekat traffic light tu, enjin kereta ni akan mati. Kalau korang release brake, dia akan hidup balik. Benda ni sebenarnya bukan benda baru. Ini dah lama ada dekat Pro 2 Myvi dan Pro 2 Arus. Ada 2 cup holder kat sini dan ada 2 tempat letak card holder kat sini. Wow, mesti korang rasa pelik kenapa saya tak sop sangat dengan kompartmen dalam kereta. Of course, kita perlukan practicality bila kita memandu. Daripada segi dia punya dashboard dia, saya tak suka sebab nampak agak lama, nampak old fashion. Ni dia menggunakan hard plastik. Contoh macam X50 dia ada selangkan dengan metal brush punya finishing, ataupun setengah model dia letakkan carbon fiber punya corak. Yang ini tak ada. Yang ni dia punya dashboard dia nampak macam model lama. Tapi nasib baik dia cover dengan color hijau dekat dalam sini. Kalau tak, dia punya display bahagian dalaman ni nampak lebih
dull. So itu yang saya rasa Hyundai kena improve. Satu lagi kekurangan kereta ni iaitu dia hanya didatangkan dengan parking brake konvensional. Kereta ni didatangkan dengan telescopic steering. Dia ada push start button, auto climate control dengan auto rain sensor. Bumbung bahagian dalaman ni semua dia colour gelap, dia hitamkan. Daripada segi dia punya infotainment, bagi saya agak janggal sikit benda ni. Dia nak buat macam floating tapi benda ni nampak besar, skrin dia kecil dan features dalaman dia pun sebenarnya tak banyak. Walaupun dia ada Android Auto dan Apple CarPlay, tapi dia punya features dia tak banyak. Dia cuma ada reverse camera sahaja, yang mana Proton X50 dia dah ada 360 degrees camera. So daripada segi infotainment, kereta ni agak sederhana, yang mana Proton X50 dia ada 360 degrees camera. In fact, X50 ada auto parking, kereta ni tak ada. So ini adalah dia punya ruang seat bahagian belakang dia, yang mana korang boleh lihat dekat sini saya punya ruang legroom agak besar, tapi tidak sebesar Honda HR-V. Dia punya center hub dekat sini agak tinggi bagi saya. Satu lagi dekat sini dia tak ada apa-apa aircon blower dan USB port. Rear seat pocket dia saya tak faham kenapa dia buat jaring dan dia letakkan bahagian hard plastik dekat sini. So ini adalah dia punya ruang boot dia. Tidak begitu besar, lebih kurang dalam 300 liter lebih. Bawah sini ada ruang kompartmen sikit. Bawah situ ada tire spare dan tool set. Kemudian dia punya seat dia boleh direbahkan menjadi rata, dibagikan dengan 60-40 split. Tanpa membuang masa, jom kita test drive one of the most powerful B segment SUV, Hyundai Kona. Jom. So Hyundai Kona unit ni adalah full spec, yang mana dia didatangkan dengan 177 horsepower dan 265 Nm of torque. Horsepower sama dengan X50 dan torque dia lebih 10 Nm daripada X50. Kalau nak dibandingkan dengan HR-V pula, HR-V adalah 1.8 I VTEC, yang mana dia produce 141 horsepower dan 170 Nm of torque. So ini adalah salah satu the most powerful SUV dalam segmen B. Tapi perbezaan kereta ni, dia didatangkan dengan 4 silinder berbanding dengan X50 adalah 3 silinder. Dan kereta ni sama juga dengan X50, dia adalah 7 speed dual clutch transmission. Cuma X50 adalah wet clutch basah, dan ini adalah dry clutch. Tapi don't worry, so far dry clutch daripada Hyundai ni jarang kita dengar komplain. So daripada segi performance, kereta ni wow, sangat-sangat responsif. Sekarang kita naik bukit, wow, immediate. Sekarang cepat je, saya tekan terus 120. Kita try sekali lagi acceleration. Wow, the engine sound sangat-sangat responsif. Daripada segi driving pleasure, sangat-sangat best kereta ni. Saya dah drive kereta ni dah masuk hari yang ke-3, ke-4, dan saya gunakan dulu sebelum saya dapat review betul-betul dia punya feel. So far yang saya drive selama beberapa hari ni, kereta ni sangat-sangat responsif. Daripada segi cornering dia pun agak baik, kurang body roll. Kalau kita slow macam ni, tiba-tiba kita nak memotong, wow, immediate RPM dia terus naik ke 5,500 secara tiba-tiba, secara serta-merta. So memang ada sedikit terbolek tu memang ada, tapi sangat-sangat minimum. Bagi saya acceptable, tak ada masalah dekat situ. Daripada segi pemanduan ride, lalu jalan yang tak rata, contoh macam ni berbenggol sikit, okey, sederhana. Dan satu lagi daripada segi dia punya NVH ataupun noise, kereta ni bagi saya okey. Agak kedap juga, taklah begitu senyap. Kita boleh dengar bunyi enjin kalau kita rev, agak mengaum sedikit saja, tapi masih lagi dalam keadaan yang agak selesa. Sekarang dalam kelajuan 35 km/jam dan saya cuba accelerate. Wow, immediate response. Oh, untuk sebuah kereta yang agak ringan macam gini, kurang daripada 1.5 tan, dan dia punya torque dia 265. Kalau kita dengar X50 255 pun dah agak gila. Ini lebih lagi. Performance dia punya acceleration pickup tu memang best. Sekarang kita dekat highway, RPM terus ke 6,000 dan dia shift, automatic shift. Kat situ kita boleh nampak. Woo! Handling, wow, responsif, sangat-sangat responsif.
korang akan rasa immediately confident, yakin dengan pemanduan yang padu macam ni. Korang akan rasa yakin untuk accelerate, korang akan rasa yakin untuk brake, dan korang akan rasa yakin untuk steer, untuk selekoh, untuk belok. Wow. Saya belum guna lagi sport mode. Ini adalah comfort mode. Kita boleh tukar kepada eco, jimat minyak, dan kalau warna merah, sports lebih responsif. Bunyi jam agak kuat juga kalau kita rev, tapi daripada segi respon dia, apa yang kita nak, dia betul-betul pergi, dan kadang-kadang lebih pergi daripada apa yang kita perlukan. So daripada segi performance memang baik kereta ni. Satu lagi daripada segi dia punya fuel consumption. Fuel consumption kereta ni dikatakan 21.5 km per liter. Agak terlalu jimat sangat tu. Bagi saya tak berapa percaya. Untuk perbandingan, Honda HR-V lebih kurang 14, 15, 16 average. So bagi saya, kalau kereta ni bukan 21 tapi dia just 18 saja untuk sebuah SUV, dia sangat-sangat jimat. So daripada segi fuel consumption, no issue. Kereta ni boleh katakan jimat minyak. Ini adalah area Glen Mary. Ini adalah tempat kerja lama saya 10 tahun lepas. Saya pernah berkhidmat dekat sebelah Lamborghini Glen Mary ni, iaitu Proton Glen Mary. Bagi saya, ini adalah sebuah kereta yang kita tak boleh nafikan. Ia adalah baik daripada segi dia punya safety, baik daripada segi dia punya design luaran, baik daripada segi dia punya performance, fuel consumption. Dia ada semua kriteria untuk menjadi sebuah SUV segmen B yang baik. Tapi persoalannya, adakah dia mampu bersaing dalam lautan persaingan SUV segmen B dekat Malaysia ni yang semakin menggila, yang semakin kompetitif, semakin sengit. Market spoiler dekat sini sebenarnya bukanlah X50, tapi sebenarnya X70, yang mana dikeluarkan sebuah model yang syarat dengan teknologi, sebuah SUV segmen C, tapi dijual pada harga lebih rendah daripada SUV segmen B. So macam mana company lain nak survive? Satu je, caranya adalah berikan yang terbaik untuk rakyat Malaysia dan bersaing dengan adil. Tapi sebenarnya mungkin satu kelebihan untuk Hyundai ni adalah daripada segi dia punya after sale service, yang mana pengguna-pengguna setia Hyundai dia tak akan bertukar kepada company lain, tak kira sama ada Proton, Pro2, Toyota, Honda, sebab dia sukakan dengan servis yang diberikan oleh Hyundai. So kebanyakan customer yang sedia ada, biasanya diorang akan kembali kepada brand yang diorang dah selesa. So itulah salah satu strategi untuk car maker Korea ni. Daripada diorang duk cari market lain, market yang sedia ada tu diorang jaga betul-betul. Apapun, saya rasa berbesar hati dan gembira dengan persaingan pada tahun 2020 ni, yang mana kita boleh lihat semua company car maker berlumba-lumba untuk menghasilkan kereta yang lebih baik dan semakin baik. Dan akhirnya, siapa yang untung? Kita semulah sebagai pengguna yang untung. Kita akan dapat sesuatu yang lebih baik pada nilai yang lebih baik pada harga yang lebih rendah. So, terima kasih kepada korang semua yang menonton video ni sampai habis, dan sekiranya ada sesuatu input yang korang boleh ambil dalam video ni untuk korang jadikan sebagai panduan pembelian kereta korang, especially bagi korang yang tengah pening mencari SUV yang sesuai untuk korang, saya hargai sangat-sangat sekiranya korang bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Akhir kata daripada saya, Nazz, Abdullah, Lisa, Jenny dan Hanbiul. Strategi, fight, conquer. Bye. Wow.